Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Raka bin Muhammad Azlan. Boleh panggil saya uh, Aklah. Saya berasal pada Kampung Perak dan telah uh, berkhidmat di UNP selama 16 tahun sebagai jurutera kanan elektrik di Pusat Bangunan dan Pengusaha Harta. Saya berasal dari kampung sebenarnya. So uh, memang ada berdeket kecil uh, keliling rumah saya adalah uh, ada terdapat ayam, itik, angsa dan lah tempat banyak burung so memang daripada kecil uh, ayah saya ni ayah dari atuk saya memelihara ayam. So kat situ saya rasa dari segi kehidupan tu memang macam dah sebati lah dengan hidup saya dengan ayam ni. Masa kecil pun saya jual ayam, jual itik. Cuma nya bila nak me me menambah ke hasil tu kita kena fikir caralah untuk meningkatkan produktiviti. Itu yang datangnya pelbagai idea lah. Setakat ni uh, untuk di UMPSA ni saya dah buat incubator. Dan untuk di luar sebenarnya saya dah uh, banyak menyumbangkan incubator pada penduduk-penduduk di luar sekitar pekan ni lah. Uh, dari segi sebelum ni saya ada membekalkan satu uh, pengering ikan masin sebenarnya. Uh, tapi ini bukan untuk hidupan lah tapi untuk uh, meningkatkan produktiviti penduduk kampung. Yang mana konsep yang sama incubator tu tetapi dia uh, memanaskan uh, ikan masin tu supaya dia cepat kering dan tidak terdedah pada sekitar lah. Uh, lepas tu dari segi kehidupan uh, Saya uh, pernah buat masa zaman uh, arwah Prof Masita uh, Alat untuk menghalau anjing liar Tapi uh, projek tu terhenti tengah jalan sebab masa tu uh, Projek tak, tak sesuai lagi lah untuk dibangunkan uh, Macam ni saya dulu pernah uh, diamanahkan menjadi ketua unit landscape. Unit landscape ni dia kena jagalah angsa dengan rusa ni. So pada waktu tu saya tengok bilangan angsa makin lama makin sikit. Hansen ni bermula pada 2017 lah, uh, disumbangkan oleh beberapa uh, individu. Pada asalnya saya tak salah saya ada dalam lebih kurang 17. So pada tahun 2019 tak salah saya, hanya tinggal 3 ekor. Lepas tu UMP mengambil keputusan membeli uh, 20 ekor lagi. So dah ada dalam 23 ekor. So pada penghujung tahun 2023 saya tengok uh, bilangan tu tak bertambah. Daripada 23 ekor menjadi 25 ekor. So saya rasa benda ni agak menggusarkanlah sebab selama 2 tahun tu pertambahan tu tak ada. Sebab uh, angsa uh, unggas ni dia punya uh, life span dia tak panjang. Paling lama pun 10 tahun. So uh, lama kelamaan benda ni akan pupuslah. Ah uh, sebab tu uh, saya membuat inisiatif bersama rakan-rakan uh, kumpulan saya untuk menghasilkan incubator. Angsa ni sebenarnya sebagai salah satu tarikan UMP sebab dipanggil edu So dengan adanya ansa ni akan jadi tarikan lah. So, kalau lepasan ada orang berkayak dia akan berhenti tengok kat situ. So orang menggunakan track jogging ni akan berhenti uh, di di uh, kandang ansa ni untuk melihat. So ya yeah, satu daya tarikan lah. satu ansa ni sebab warna putih kan. Dia menarik minat untuk orang tengok lah. Yeah, Projek incubator ni uh, bermula saya sebenarnya buat suka-suka di rumah sebab uh, saya merasakan uh, saya perlu menggerakkan. So untuk uh, benda ni apa-apa uh, inovasi ni nak tak nak kena digerakkan. Tak kisah individu atau kumpulan tapi salah seorang kena gerakkan. Mulanya bila saya tengok uh, bila angsa ni uh, mengerangkan telur hanya 1% saja chances untuk dia menetas untuk hidup dengan uh, data ni saya buat beberapa analisis. Lah. Nak, tak nak kita kena gerak ke depan. Uh, lepas tu saya pergi berjumpa dengan beberapa peternak di sekitar Pahang ni bertanyakan berkenaan dengan ansur ni. Yang uniknya ansur ni antara haiwan yang paling susah untuk dibiakkan sebenarnya. Uh, chances untuk uh, menetas satu ansur tu saya rasa kurang daripada 50%. Uh, saya ambil itu sebagai cubaran lah. So dengan adanya incubator ni setakat ni paling tinggi kita dapat menetaskan 85%. So uh, apa yang ada kat belakang ni. Sebenarnya 49% adalah daripada incubator yang kita buat itulah saya sebagai satu cabaran. Yang keduanya, bila saya bergaul dengan orang kampung, dengan, dengan peternak ni, memang itu adalah masalah utamalah untuk memperbanyakkan produktiviti ternakan ni. So, dengan ada incubator ni, saya bekerjasama dengan orang kampung, dia akan membekalkan telur-telur ni untuk saya mengumpul lagi banyak data untuk menambah baiklah incubator saya ni. Dan bila incubator dah siap, Uh, terdapat pelbagai pihak lah uh, yang ingin bekerjasama. Contohnya daripada fakulti yang mana pesara-pesara akan uh, be, berminat untuk menambahkan sistem IoT dan sebagainya untuk meningkatkan lagi uh, produktiviti. Lah. Uh, saya sangat uh, berbesar hatilah lah kalau ada pesara ke uh, apa ni orang-orang uh, luar yang sanggup uh, bekerjasama dengan kita ni supaya kita dapat membina satu ekosistem uh, supaya benda ini sustain. Lah. Dia dari segi teknikal dia, dia tak ada beza lah cumanya bezanya inkubator kita ni bila kita buat uh, sendiri dari segi maintenance semua kita tak ada isu saya dah uh, sebelum saya buat inkubator ni saya beli juga saya konsep saya adalah e reverse engineering so uh, apa yang ada dekat inkubator saya akan cuba explore uh, cuba fikirkan untuk menambahbaikan so uh, isu utama inkubator jual dekat luar bila rosak dia pakai buang uh, so itu rosak even part yang paling kecil pun Uh, macam power supply kan kita akan buang benda tu sebab dia tu susah nak cari kat pasaran yang keduanya kalau yang itu itu besar ni uh, kita terlampau bergantung pada syarikat ni untuk datang untuk repair so mungkin mengambil masa berbulan-bulan so bagi yang uh, penternak yang menjual uh, unggas-unggas uh, ni uh, masa itu adalah masa masa itu adalah, adalah duit lah so uh, dengan ada je benda ni uh, saya cuba masukkan elemen-elemen yang mudah dapat kat di pasaran contoh pemanas mana kita boleh dapat dari kat pasar di mana-mana saja dari segi macam control humidity saya akan jumpa guna exhaust fan benda-benda yang kat pasaran yang mudah dapat itu yang ketiganya dari segi khidmat nasihat lah saya rasa kalau bila kita dah jual barang tu benda uh, benda ni lah yang paling penting lah khidmat nasihat ni saya rasa uh, bukan setakat daripada pada pihak UMP a uh, pada pembeli-pembeli ni saya rasa bila kita dah jual kat dia dia sendiri boleh uh, bagi takat yang a uh, pembeli bakal pembelian dan cara penggunaan cara penyelenggaraan sekali sebab benda ni bagi saya straightforward dan uh, kelebihan lagi satu uh, walaupun incubator ni kecil tapi dia lengkap dengan pelbagai teknologi ter terkinalah dapat a uh, ada IoT contohnya bila uh, ada penetasan ada satu kamera akan detect pergerakan uh, telur ni pergerakan anak dalam uh, telur tu so kita dapat tahulah dia akan detect melalui telefon so uh, dia menjimatkan masa lah yang mana yang uh, teknologi ni hanya inkubator yang berskala besar uh, contoh di kilang yang saya tengok uh, di youtube kilang di Amerika Syarikat menggunakan teknologi tu uh, yang ni memang kita buat khas walaupun berskala kecil kita boleh masukkan teknologi tu ke dalam kita punya inkubator. Uh, setakat ni kita dah buat pertandingan KIK Kumpulan Inovatif Kreatif di peringkat uh, UST kita dapat tempat yang ketiga lah dan mendapat anugerah emas sebagai sebab uh, teknologi barulah kiranya improvement pada teknologi ini. Setakat ini hanya itu, uh, itu saja pertandingan yang kita mas, uh, masuk tetapi dah uh, untuk incubating kita dah mendapat pelbagai geran lah untuk kita meneruskan uh, inkubator ni Saya bekerjasama dengan Encik Najib Pesarah daripada Fakulti Teknologi Kimia uh, Beliau uh, Personally meminta saya untuk uh, Turut serta lah dalam geran tersebut sebab beliau uh, berjaya menghasilkan makanan uh, unggas ni yang uh, sama level dengan makanan yang di luar yang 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 hebat kan tetapi uh, saya bila perbincangan tu saya bersama dengan Cik Najib kita tak ada supply chain yang bagus walaupun kita supply makanan tapi uh, peternak ni akan menghadapi masalah bila nak dapat supply anak-anak uh, itik ke angsa ni kan? sebab dia menunggu uh, perlu menunggu Uh, queue yang lama. Uh, so saya mencadangkan sebab kita dah buat uh, benda ni, uh, incubator ni, saya mencadangkan kita masuk ke elemen ni sekali supaya supply chain tu lekap. So uh, kita tak ada isu lepas ni kata kita ada dalam makan makanan tapi tak ada answer kan, tak ada itik. So bila ada benda ni, benda tu selesai dan menambah income kepada uh, setakat ni rumah anak yatim dan komta. Saya rasa dah, 5 lima bulan Uh, incubator tu pun telah menghasilkan saya rasa beratus ekor dah anak-anak itik uh, penelur di sana setakat ni uh, ada beberapa unggas yang kita buat lah ayam 100%, itik penelur boleh dikatakan 100%, cuma angsa 85% macam saya cakap lah awal-awal tadi uh, angsa ni memang sangat susah untuk di, dibiakkan. tapi dengan incubator ni sebenarnya paling tinggi setakat ni dibandingkan di pasaran lah paling tinggi sebab memang kita buat uh, incubator ni khas untuk angsa So bila kita dapat selesaikan masalah angsa Masalah yang unggah-unggah lain Saya rasa uh, mudah Sebab angsa ni Dia punya kulit tu tebal So dia punya kelembapan tu berbeza lah Dengan unggah-unggah selain ya, Cuma di UMP ni Hasil uh, Hasil daripada yang data kita dapat lah Daripada angsa belakang ni Setakat ni pengeraman semula jadi Hanya 1% je Kejayaan dia Setakat ni macam saya cakap lah Daripada awal-awal 17 Kita beli 20 ekor uh, pada Awal tahun 2024 tu hanya tinggal dalam 24 ekor. so, daripada 23 ekor hanya seko, satu uh, je penambahan anak. Setiap saya rasa setiap bulan angsa akan bertelur. Cuma uh, dalam mungkin dalam 100 bit telur hanya satu yang akan akan, akan menjadi anak lah. Uh, setakat ni lah. Dengan adanya kebiatan ni, uh, kalau saya letak dalam 40 tu, 20%, 20% uh, 85% akan jadi. Satunya bila saya telah uh, bertanyakan uh, kepada penternak-penternak ni kan, Isu utamanya bila kita beli incubator ni after sale service. Bila rosak memang selalunya akan pakai buang. Saya dah jumpa beberapa peternak lah. Memang dia akan dia beli inkubator uh, incubator yang dalam harga RM3,000. Bila rosak memang dia akan tinggalkan lah. Sebab nak tunggu uh, maintenance daripada luar datang ambil masa. So nak tak nak dia terpaksa beli yang kecil-kecil yang mana yang pakai buang ni untuk uh, menampung dia punya kehendak tu. Uh, yang keduanya selalunya incubator ni bila dah pakai saya selama setahun beberapa kita kena buat beberapa calibration lah pada dia punya peralatan ni. Uh, itu pun mengambil masa kalau yang besar-besar ni. Uh, untuk yang kita punya uh, incubator ni semuanya ah uh, part-part dia yang mudah di replace yang terdapat di pasaran. Uh, tak perlu ah uh, technician daripada uh, UMP uh, untuk datang untuk ah uh, uh, untuk uh, apa ni? mendukakan. Owner tu sendiri boleh buat. Itu yang ketiganya selain daripada mudah diselenggara semua tu, saya boleh katakan penghasilan uh, incubator yang kita buat ni jauh lagi tinggi lah daripada yang dalam pasaran. Sebab uh, kita dah berlari beberapa series uh, trial eh, uh, percubaan tu. Setakat ni memang 100% untuk ayam, uh, 100% untuk itik penelur. Cuma answer tu kita tak dapat lihat 100% lah. Tapi akan proses tu still ongoing. Sebab ada beberapa, macam saya katanya, ada beberapa pesarah yang sanggup bekerjasama dengan untuk projek ni. Saya rasa akan datang mungkin kita dapat mencapai lah. At least dalam 95% pesan saya okey dah. Ha, uh, lepas tu uh, bagi saya dia mampu meningkatkan pendapatan lah uh, pada peternak dan juga target saya sebenarnya uh, sekitar oh sekitar UMP Pekan ni orang kampung kan uh, dia dapat menambahkan pendapatan uh, isi rumah dia lah dengan adanya incubator yang kita ada ni boleh sebenarnya uh, uh, memang dibincangkan bersama tim saya memang kita akan buat untuk jualan di luar mengikut skill dan kemampuan kepada pembeli ni lah katalah uh, dia nak untuk uh, 20 biji telur kita akan buat untuk 20 biji telur uh, mungkin sampai ke 1000 biji telur pun kita boleh buat bergantung pada bajet pada pembeli ni yang keduanya kita uh, membuat satu skim berbeza sikit di mana uh, macam seri belilah lah peternak kat luar sekitar pekan ni akan hantar telur dia kat UMP kita tetaskan bila dah dapat anak tu mungkin uh, kita share profit lah uh, one to one ke katalah uh, ayam tu RM2, uh, RM1 untuk UMP, RM1 untuk uh, penternak ni uh, itu adalah satu-satu inisiatif yang kita buat lah setakat ni harapan, saya rasa uh, harapan macam saya cakap konsep kita nak buat ni untuk meningkatkan edutorism UMP yang keduanya, uh, sekitar UMP ni terdapat pelbagai golongan uh, penduduk kan uh, kita cuba bantu lah sikit meningkatkan isi rumahnya harapannya supaya benda ni menjadi satu usaha samalah di antara UMP, uh, masyarakat kampung dan juga uh, pihak lah di luar sana supaya kita dapat meningkatkan uh, nilai satu nilai dari segi uh, UMP adalah sebagai satu gedung ilmu. Yang keduanya PBT dapat meningkatkan uh, uh, apa ni meningkatkan pendapatan komuniti tempatan supaya dia dia, dia dia tak perlu bergantung pada luar. Saya kalau boleh saya uh, macam saya supply chain tu kan kalau boleh kita kontrol semua sekali supaya kita tak ada short Uh, Apa-apa elemen kat situ Kita dah ada makanan Kita dah ada angsa Induk Dan kita pun Kita boleh supply Anak-anak angsa -anak ni Supaya Supply cerita lengkap ha. Supaya kat sini Dari uh, segi bukan setakat income Dari segi supply makanan pun Tak ada isu ha. uh, Bagi food chain pun Tak ada masalah Harapan saya gitulah Supaya kita dapat uh, Ekosistem uh, Education PBT dan juga Masyarakat uh, Selari lah dengan ni uh, uh, Ekosistem dia lengkap